Selamat datang ke PRD, lebih dikenali sebagai Pertubuhan Detektif Haiwan. Saya Ejen Sam Snow. Dan saya Ejen Kit Casey. Detektif Haiwan. Makan malam nanti je. Pengarah ada kes makhluk untuk kita. Huh? Ada kes baru saja masuk dari skuad tikus. Saya serahkan pada awak untuk siasat. Serahkan pada kami, pengarah. Semoga berjaya, Ejen. Bersedia untuk berlepas. Sedang menghampiri ke destinasi Bayo. Kami dari Clay. Kami datang nak bantu. Semua mula tak tentu arah. Apa yang berlaku sebenarnya? Tiba masa untuk menyiasat. Awak cuma pakar haiwan. Dan saya pula tuan detektif. Cantik, saya dah tahu. Halang ular tu. Sam, awak dengar tak? Ini mungkin kes makhluk yang paling hebat. Meminta bantuan daripada semua ejen. Beri laluan pada Wally! Bila-bila masa sedia,